Mungkin kita diduga oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kemiskinan, kekurangan di dalam harta. Peganglah konsep, mungkin saja kamu tak suka kepada benda itu yang mungkin itu tak sukanya kamu mendatangkan kebaikan kepada kamu. Bukankah pernah berlaku kepada seorang bernama Tha'labah yang di dalam hatinya itu tak betul dan dikatakan ada nifaq, datang kepada Rasulullah memberitahukan, ya Rasulullah, doakan saya supaya menjadi orang kaya. Kata baginda Rasulullah, ya Tha'labah, qalilun tashkuruhu khairun min kathirin la tutiquh. Wahai Tha'labah, sedikit kamu dapat, kamu bersyukur lebih baik daripada banyak kamu tak mampu nak pikul. Dipaksa balik, doakan aku menjadi orang kaya. Dikatakan, dinasihatkan balik oleh Nabi 3 kali. Dipaksa Nabi, maknanya dia tak nak dengar punya nasihat Nabi. Dia nak juga Nabi doa macam dia suka, tak menyerahkan kepada Nabi apa yang terbaik untuknya. Maka Nabi doakan, dia punya kambing jantan dan betina, beranak pinak macam ulat. Itu ulat kalau beranak pinak sekali, banyak. Sehingga Tha'labah yang kebiasaannya kerap datang kepada Rasulullah di masjid, dah mula sibuk dengan kambingnya, maka dia datang di waktu malam sahaja karena zuhur dan asar sibuk urusan kambing. Kambing mulai banyak, maka maghrib dan isyak pun tak datang, kecuali Jumat sahaja. Dah mula berkurang. Kambing makin banyak hatta mala al-wadi, yakni memenuhi di antara 2 lembah gunung. Kambing Tha'labah. Jumat pun tak datang. Tiba 1 tahun, giliran untuk memungut zakah. Nabi hantarkan 2 orang untuk mengambil zakah daripada Tha'labah. Maka ketika datang Tha'labah, awalnya Tha'labah ketika bagi tahu kepada Rasulullah, kalau aku berada, aku kaya, aku akan tolong, aku akan bantu, aku akan sedekah, aku. Dia punya planning. Tapi tak ada kesungguhan. Tiba musim zakah 1 tahun, datang utusan daripada Rasulullah. Kemudian diberitahukan kepada Tha'labah untuk mengeluarkan zakah. Setelah ditunjukkan bukti kalau 2 orang ini diutus oleh Rasulullah, dia mengatakan ini adalah umpama jizyah. Apa itu jizyah? Tax yang ditetapkan kepada orang bukan Islam. Sudah mengatakan zakah macam dengan jizyah. Imannya tidak kuat. Zakah untuk orang beriman, jizyah untuk orang tidak beriman. Dia pun sudah memutarbelitkan antara zakah dengan jizyah. Dia kata, kamu pergi ambil yang lain dulu, lepas tu datang pergi tempat aku. Tertanam di dalam hatinya kedekut. Pasal apa? Kambingnya sudah mula banyak. Orang itu kalau punya duit 10.000 dan wajib untuk mengeluarkan zakah 2,5%, berapa dia wajib keluarkan daripada 10.000 2,5%? 250 ringgit. Besit, tak apa. Pejam mata 250 ringgit tak apa. 100.000, 2.500. Dapat second hand motosikal. Kalau 1 juta, 25.000 boleh dapat kereta. Terus naik ke atas. Dah sampai 250.000, boleh dapat itu apartemen yang bagus. Kalau bukan hati orang yang sudah ditanamkan keimanan kepada Allah, nak keluar sekelip mata 250.000 time zakat untuk dikeluarkan, maka orang akan tercabar untuk mengeluarkan sejumlah duit sebanyak itu. Kecuali orang-orang beriman, illa man rahimallah. Kecuali orang yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Idan banyaknya harta, peratusan zakat yang mesti dikeluarkan bergantung kepada berapa duit yang dipunyai. Tha'labah melihat banyaknya kambing ini, dia pikir berapa dia kena keluarkan. Kali kedua itu kalau 400 kambing baru 4 ekor kambing. 4.000 kambing, 40 kambing. Kalikan terus naik ke atas, semakin banyak kambing yang akan dikeluarkan. Tha'labah berpikir 100 kali nak keluarkan kambing sebanyak itu. 2 sahabat Nabi patah balik setelah mengambil zakat daripada yang lain. Jumpa dengan Tha'labah, dia kata, aku nak pikir lagi.
balik jumpa dengan Rasulullah tanpa membawa zakat daripada Tha'labah, karena tidak diizinkan oleh Tha'labah. Daripada jauh Nabi nampak orang itu berjalan kepada Rasulullah dan tidak melihat banyak kambing. Nabi dah tahu dan sedar kalau Tha'labah tak keluarkan zakah. Maka Nabi bersabda, waiha Tha'labah, celaka Tha'labah. Awalnya masa miskin dia minta peminta kaya. Nabi kata, sedikit kamu syukur lebih baik daripada banyak kamu tak mampu nak pikul. Bukankah bila dalam kemiskinan bersyukur kepada Allah walaupun susah lebih baik daripada keadaan yang dia tiba waktu untuk mengeluarkan yang diwajibkan oleh Allah, maka dia tak mengeluarkan juga. Turun firman Allah subhanahu wa ta'ala melarang kepada Rasulullah untuk mengambil zakat daripada Tha'labah. Tha'labah datang kepada Rasulullah, aku nak keluarkan zakat. Kata baginda Rasulullah, aku dah dilarang oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Sampai Nabi wafat. Zaman Sayyidina Abu Bakar, dia datang nak keluarkan zakat, kambing makin banyak. Kata Abu Bakar, orang lebih baik daripada aku tak terima, macam mana aku nak terima. Zaman Sayyidina Umar bin Khattab menjadi khalifah, Tha'labah datang nak kasih keluar. Kata Umar bin Khattab, 2 orang lebih baik daripada aku tak terima, macam mana aku nak terima. Sampai meninggal dunia di zaman Sayyidina Uthman bin Affan. Kalau dengar nasihat Rasulullah daripada awal, qalilun tashkuruhu khairun min kathirin la tutiquh. Sedikit kamu bersyukur lebih baik daripada banyak kamu tak mampu nak pikul. Siapa yang tahu rahasia yang terbaik untuk kita? Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Imam Ali bin Muhammad bin Hasan al-Habsyi mengatakan, fasta'nisi bil man'i wara'i haqqahu innar ridha wasful munibul alma'i wa idza bada min natiqil wajdani ma yad'uka lil ya'sid dhamimil ashna'i fastayqidhi min nawmatil ghafalati wal yakunir raja laki marta'an fihi irta'i. Bila mana kamu tidak diberi oleh Allah apa yang kamu minta kepada Allah, fasta'nisi bil man'i, biasakan kamu selesa dengan tidak diberi oleh Allah. Sesungguhnya sifat ridha itu sifat hamba yang terus mengabdikan diri kepada Allah, pasrah kepada Allah, diberi tak diberi, Allah yang maha tahu. Wa idza bada min natiqil wajdan, kalau bermain di dalam hati kita ini suara-suara tidak menerima dengan ketentuan Allah, apa kurangnya aku ya Allah? Salat 5 waktu aku buat, kacau orang tidak. Majlis ilmu datang, tapi masih juga keadaan susah, masih sempit sumber rezeki. Kalau suara itu masih ada di dalam hati kamu, perasaan tidak puas hati dan ridha, fastayqidhi, bangkit kamu daripada kelalaian seperti ini. Jangan sekali-kali berburuk sangka kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Fastayqidhi min naumah, bangkit kamu daripada tidur ini, ghaflah, lalai, karena menuduh kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Fastayqidhi min naumatil ghafalati wal, jadikan pintu harapan itu adalah sebagai hubungan kamu dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Tetap berdiri di hadapan pintu harapan Allah subhanahu wa ta'ala.